Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kita masuk kepada topik yang ketujuh, iaitu eigenvalues and eigenvectors. So sebelum kita masuk kepada penyeraan untuk kita dapatkan eigenvalues dan juga eigenvector, kita kenal dulu apa yang dikatakan sebagai eigenvalue dan apa yang dikatakan sebagai eigenvector. Okey, let's say kita ada square matrix. Okey, so consider yang kita sebelum ni kan kita pernah buat AX equal to B kan. So kalau kita lihat dekat sini, ini kita punya A lah. So ini kita punya X, ini kita punya B. Okay, kalau kita lihat di matrik ni dah memang jadi cantik macam ni lah, sebab saya memang cari yang memang dia boleh ni lah, sebab saya dapatkan matrik yang memang kita boleh buat cantik macam ni lah. Ok, matrik sekarang kita tengok kan, ni A, X. So yang belah kanan ni B ni, kalau kita lihat kita boleh keluarkan 3 dan tinggal matrik 112 yang sama dengan matriks X ni tadi. Ok, ni sama. Ok, jadi kalau kita tulis semula, kita dapat dekat sini AX sama dengan 3X. Ni ada 3 kat sini kan. Jadi 3 yang kat sini kita kenali sebagai eigenvalue. Maksudnya dia sebenarnya dari system of linear equation juga. Dengan 3 ni darab dengan nilai X yang sama dekat sini lah. Itu kita kenal, itu dia bila sama, itu kita panggil dia adalah eigenvalue. Nilai eigen ni dia boleh kontrol nilai, kita dapat dari nilai A dekat sini, tapi 3 ni dengan nilai X yang ni. Maksud X ni yang kita panggil X yang sama ni, itu kita panggil sebagai eigenvector. So corresponding eigenvector lah, maksudnya eigenvalue tu 3, eigenvector yang berkaitan dengan dia, yang correspond dengan eigenvalue tu tadi adalah 112. Itu eigenvalue dengan eigenvector Okey, jadi ini membawa kepada definition bagi eigenvalue and eigenvector seperti berikut. If A is an n by n matrix, then a non-zero vector V in Rn is called an eigenvector of A if AV is a scalar multiple of V. Macam ni, AV equal to lambda V for some scalar V. Okey, kalau macam dalam kes tadi, V kita adalah berapa tadi? V kita adalah 112 kan. Lambda kita adalah 3. Okay, so skala lambda ni kita panggil sebagai eigenvalue, dan V ni adalah eigenvector yang correspond dengan eigenvalue lambda ni. Okay, dia correspond dengan 3 saja ya. Okey, kita lihat itu adalah definition bagi eigenvalue dan juga eigenvector. So kita macam mana kita nak dapatkan nilai lambda ni? Okey, kita dalam kes ni kita tak ada macam kalau AX sama dengan B tu. Okey, awak ada A, awak ada B, awak boleh dapatkan X. Okey, tapi kalau kita ada AX sama dengan B ni pun kita dapat X. Bukan senang kita nak cari eigenvalue ni, lambda ni. Sebab apa? Kalau macam tadi senanglah kita keluarkan 3. Okey, tapi tak semua sesimpel keluarkan 3 macam tu. Susah nak dapatkan dia punya matrik tu, hasil darab dia tu berapa Jadi kita boleh cari sahaja dia punya eigenvalue dia hanya menggunakan matrix A sahaja. Kita ada matrix A je, kita boleh tahu eigenvalue dia dan vektor ni X yang sesuai lah, correspond eigenvector dengan eigenvalue yang kita dapat tu. Okey, so kalau ni dari tadi AV sama dengan lambda V ni, kita tulis dalam bentuk AV sama dengan lambda IV, sebab IV ni sama dengan V. Okey, tulis balik, maka kita boleh tulis dia sebagai AV tolak lambda IV, bawa ke kiri, ataupun dia sama dengan benda ni lah. Jadi kalau kita ingat semula masa kita belajar homogeneous system, system of homogeneous linear equation tu tadi, solution of homogeneous linear equation kan. Untuk homogeneous linear equation, maksudnya kita ada AX equal to 0, dia hanya ada 2 solution, iaitu trivial dan juga non-trivial. Maksudnya trivial ni, awak punya X ni semua sama dengan kosong lah.
So x1 sama dengan x2 sama dengan dot sama dengan xn equal to 0 lah kan. Non-trivial ni maksudnya x awak ada dia punya solution. Okay, cuma dia ada T dekat sini sebab dia many solution ya. So bila sebab dia ada dua solution ni sahaja, maka perhatikan yang dekat sini. Okey, bila kita ada bentuk macam ni lah, maksudnya A, B sama dengan kosong lah. Ini A awak, ini B. Kita tak nak yang V sama dengan kosong, tak nak yang solution yang ni ya. Jadi dia hanya mempunyai non-zero solution sekiranya, sebab apa? Ni tak kosong kan, ni tak boleh sama dengan kosong sebab dia tak nak, kita tak nak non-zero solution. So yang ni lah yang kena kosong. A tolak lambda I ni yang kena kosong. That's why kita akan dapat ini, kita akan dapat A tolak lambda I sama dengan kosong. Dalam matrix, okey, ni kita nak cari solution. Kalau kita ada X tolak lambda sama dengan kosong, ini just kita cari sahaja solution X sama dengan apa kan. Tapi bila kita ada matrix, kita nak cari solution, kita kena cari dia punya determinant supaya kita dapat lah dapat A ni berapa lah. Okey, so A tolak lambda I sama dengan kosong. Okey, bila A tolak lambda I sama dengan kosong, determinan dia kita akan dapat satu polinomial. Ni dalam contoh saya tunjuk, kita akan dapat satu polinomial. Polinomial ni kita kenali sebagai karakteristik polinomial. Bila polinomial ni equal to 0, okey, ini kita panggil sebagai karakteristik equation. So ini membawa kepada teorem Cayley-Hamilton, di mana every matrix A is a root of its characteristic polynomial. In other words, Cayley-Hamilton theorem state that matrix A has satisfies its own characteristic equation. Ini senang sahaja. Contoh kalau kita ada polinomial je, polinomial saya guna polinomial X je lah. Polinomial X, katalah kita ada X kuasa 2 tolak 2x tambah 1 sama dengan kosong kan. Okey, kalau kita ada macam ni, so kita cari root dia lah. Katalah saya cari guna factorization ni. So x1, so ini saya dapat tolak 1 kan, x tolak 1, x tolak 1 kan. Okey, sama dengan kosong. So saya dapat dia punya ni sama, x sama dengan 1. Jadi ini kita punya solution. Okey, solution lah. Solution ni kalau kita gantikan semula dalam ni, okey, when x equal to 1, so substitute semula dalam ni, kita akan dapat 1 kuasa 2 tolak 2 tambah 1 sama dengan kosong. Maksudnya kita akan dapat kosong sama dengan kosong. So 1 ni adalah dia satisfies polinomial je. Sama juga kalau kita ada karakteristik polinomial yang A ni tadi. Okey, so lambda ni, so kalau kalau A tu adalah root bagi karakteristik polinomial, kalau ikut teorem ni maksudnya A tu mesti satisfies dia punya karakteristik equation. So contoh kalau ada karakteristik polinomial lambda kuasa 2 tolak 2 lambda tambah 1 sama dengan kosong, kita ada matrix A. Dan ini dapat korang-korang kita dapat dia punya karakteristik polinomial dari matrix A ni tadilah. Jadi kalau kita gantikan semula A dalam ni, so A kuasa 2 tolak 2A tambah 1 sama dengan kosong. Maksudnya awak mesti dapat kosong sama dengan kosong. So bila macam ni, dia kita proof Cayley-Hamilton theorem ni, di mana A ni mesti memenuhi karakteristik equation ni. Kalau apa jadi kalau ni tak dapat kosong? Apa jadi kalau tu? Ini maksudnya sama ada awak punya karakteristik polinomial tu yang salah. Okey, sometimes salah sign saja, positif negatif. So kita tengok example ya. Untuk example matrix B dengan C ni, saya dah bagi dia punya jawapan. Karakteristik polinomial je lah saya bagi. Sebab apa? Dari karakteristik polinomial dapat karakteristik equation. Dari karakteristik equation kita boleh show lah yang matrix tu adalah satisfy dia punya equation. Okay, so kita lihat yang A dulu ya.
So ni A awak. Okay, A dah ada kat situ. So kita buat yang soalan yang A dululah, characteristic equation dan juga characteristic polynomial lah. So kita ada A tolak lambda I. So A tolak lambda I macam mana? A adalah 3, 0, 8, negatif 1 tolak lambda I adalah 1, 0, 0, 1 lah. So ini sama dengan okay, 3 ini just tolak lambda dekat sini. So ini saya dapat 3 tolak lambda, ini saya dapat 0, ini saya dapat 8, ini saya dapat tolak 1 tolak lambda. Okey, ini dapatlah kita punya A tolak lambda I ya. So untuk tapi ini kan kita tak boleh dapat pun polinomial. Jadi sebab kita nak A tolak lambda I ni, nak dapatkan dia punya polinomial dia. Okey, P lambda ni sama dengan A tolak lambda I ni lah. Okey, maksudnya determinan bagi 3 tolak lambda 0, 8 dengan negatif 1 tolak lambda. So ini sama dengan, so ini kalau saya buat, kita dapat 3 tolak lambda darab dengan negatif 1 tolak lambda tolak 0 lah. Okey, dah cari determinan macam biasa. Okey, biasanya saya kalau ni macam ni, kalau kita nak dapatkan dia punya root dia, kita tak kembangkan pun tak apa sebab ni dah tolak 0 kan. Tapi saya nak tunjuk dia degree polinomial dia, saya kembangkan lah. Okey, saya expand dia. So ini kita dapat negatif 3 tolak 3 lambda plus lambda. Okey, plus lambda square. So therefore daripada sinilah kita dapat karakteristik polinomial. Okey, P lambda. So ini sama dengan, saya just susun balik lambda square plus minus 2 lambda minus 3. Okay, characteristic equation. Okay, maksudnya P lambda ni sama dengan 0. Lambda square tolak 2 lambda tolak 3 equal to 0. Okay, atau tak nak tulis P lambda ni pun tak apa. So kita dapat dia sama dengan 0. Ini kita panggil dia sebagai characteristic equation. Itu yang A. So kita pergi kepada yang B. Kita kena tunjuk yang matrix A ni adalah satisfy dia punya its own characteristic equation. So kita ada characteristic equation yang ni. So daripada characteristic equation dia, kita tulis ini lambda square ni sebagai A squared tolak 2A tolak 3 equal to 0 lah. So A, kita ada A kita apa tadi? 308 negatif 1 So 308 negatif 1 tolak 2A. So 2A 2 darab 3 0 8 negatif 1 tolak 3. Okey, ingat kalau 3 dekat sini, kita tak boleh 3 sajalah, kita kena ada 3 darab dengan I. So ini masa chapter pertama kita pernah buat yang macam ni lah. Okey, kalau 3 saja kita kena darab dengan 3I lah. So tolak 3 darab dengan I. So 1 0 0 1, sebab semua dalam bentuk matriks sekarang ni, ini adalah sama dengan 0 ni dia jadi 0 0 0 0 Okey, just ini kuasa 2. So ini kalau dapat 3 kuasa apa, kita dapat berapa sini? Ni saya tulis dalam bentuk 308 negatif 1 lah, sebab dia kuasa 2 dekat sini.
So kalau kuasa 3 kena kuasa 3 kan pula So macam ni. Ini kita dapat okey 9. So ini kita dapat kosong. Ini kita dapat 24 tolak 8 16. So ini kita akan dapat 0 1. Betul tak? Okey, tolak 6 0 8 negatif 1. So ini kita tolak 3 0 0 3. Okey. So ini sama tak dengan 0 0 0 0. So tengok yang belah kiri ni dapat apa? 9 tolak 6, 3 tolak 3 kita dapat 0. So ini 0 lah, kuasa 0. So 16 tolak 6, ini betul 16, 24. Tolak 8. Ni 16. Pelik juga sebab tak dapat kosong. So kuasa ni 16. So 16 tolak 16 adalah kosong. So 1 tolak 1, 1. Ini negatif 2. Saya lupa nak darab. So 6 kosong 16 negatif 2. Okey, 1 tambah 2, 3 tolak 3 adalah kosong. So ini sama dengan 0 0 0 0. Bila dia sama, maksudnya kita boleh katakan yang A ni adalah satisfy lah dia punya characteristic equation. Okey, macam tu saja. Macam tu juga dengan yang B ya. Boleh try buat yang B tadi lah, bukan yang B, yang kedua, matrix B ni tadi. Dan kita lihat kepada matrix C. Matrix C ni 3x3, dia panjang sikit lah, awak kena buat slow. Okey, saya just nak tunjuk sahaja bagaimana kita nak dapatkan dia punya separuh je lah. Tak boleh nak tunjuk semua sebab nanti dia jadi panjang. So ini katalah C ni. So kita nak dapatkan karakteristik polinomial dia P lambda ni kan. Ini adalah sama dengan C tolak lambda I kan. Ini kalau ada determinan lah. So sebelum determinan dulu, so kita ada C tolak lambda I. So ini sama dengan, saya terus buat lah ya. Ini saya dapat tolak lambda 1 0 sebab lambda dia dekat diagonal saja. So 0 tolak lambda 1 4 tolak 17 8 tolak lambda. Okey, tapi masalah sekarang kita nak cari P lambda ni. Okey, ini adalah sama dengan determinan bagi C tolak lambda I kan. Okey, sama dengan determinan bagi yang ni. So kalau awak ingat semula masa kita nak cari determinan tu, okey, kosong sekejap ya, negatif lambda 1 4 negatif 17 8 tolak lambda. So determinan yang ni, masa nak cari determinan yang ni, macam mana kita buat? Kan kita cari tengok pada yang ni lah kosong. Okey, contoh saya ambil nak senang yang ni lah. Okey, ni yang ni pada line pertama. So saya ambil yang mula-mula ni dulu lah, ni dengan ni lah. So ingat ni plus minus plus lah. So ini kita akan dapat tulis kat bawah ni ya. Ini campur, so sebab ni dah negatif, so ni positif, so dia ada negatif lambda darab dengan determinan bagi ni lah. So negatif lambda 1 negatif 17 8 tolak lambda lah. Gitu so ni minus, so tolak 1 lah. 1 tak payah tulis lah, 1. Kalau yang kedua ni
So kalau yang kedua ni pula, sebab dia kita refer kat sini, jadi ni kita dapat 0, 1, 4, 8 tolak lambda lah. Okey, plus sebab ni 0, so 0 je lah, so tak darab dengan apa-apa. Okey, dan selesaikan yang ni, awak akan dapat lah dia punya karakteristik polinomial. So gitu Okey, saya pergi kepada bagaimana kita nak compute eigenvalues and eigenvector. Kita dah ada kita punya karakteristik polinomial tadi dengan karakteristik equation lah. Itu penting untuk kita compute eigenvalue ni tadi. So algorithm bagi untuk kita compute eigenvalues and eigenvectors for a square matrix A is given as follows. Step yang pertama, kita dapatkan karakteristik polinomial tadi lah. Step yang kedua, kita carikan root bagi karakteristik equation tu tadi. Solve je lah karakteristik equation tu. So kita akan dapat eigenvalue dia, dapat lambda tu lah. Lambda tu yang kita nak cari. Step yang ketiga, kita substitute setiap eigenvalue dalam A tolak lambda IV sama dengan kosong sebab kita dah tahu lambda tu berapa, dan kita akan solve homogeneous system ni, so untuk dapatkan nilai B ni tadi. Okey, sebab kita nak V, nak eigenvector dia. Betul lah, dapat eigenvalue dekat sini, dapat eigenvalue, masuk dalam ni, nak cari V, masukkan untuk dapat eigenvector. Okay, the following theorem simplify the calculation. So maksudnya kalau kita nak senang lah, nak simplify calculation ni, kalau kita ada, sebab eigenvalue kan berkait dengan apa tadi, determinant. So bila berkait dengan determinant, so kalau eigenvalue bagi triangular matrix, okay, dia adalah elemen bagi main diagonal bagi contoh saya tunjuk contoh MATLAB sahaja, sebab saya nak tunjuk dia. Kalau dia memang triangular, kalau dia bukan triangular matrix, kita tak boleh nak ubah dia punya nak buat apa nama dia, ERO pula. Okey, so ERO sebab apa? Dia berkait dengan determinant. So kita tak boleh simply senang-senang ubah-ubah macam tu je lah. Okey, contoh dekat sini saya tunjuk kat saja. Okey, contoh saya ada triangular matrix ni. Triangular matrix lah 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni lah. Ni triangular. So sebab apa? Remark triangular matrix including upper and lower triangular matrix or diagonal matrix. Macam dalam case ni, ini adalah upper triangular matrix, di belah atas dia ada, bawah-bawah ni semua adalah bawah daripada diagonal dia kosong. Bila saya cari eigenvalue dia adalah, kalau ikut teorem ni tadi, dia adalah nilai pada main diagonal. So kalau awak tengok nilai pada main diagonal ni berapa? 146 kan? That's why eigenvalue dia 146. Okey, kalaulah saya ambil matrik yang macam ni, okey, ini kalau dia adalah ni tadi kalau saya tukar je baris, contoh saya ada 0, 4, 5, saya tukar satu baris saja. Ini apa tadi, 1, 2, 3 kan, 2, 3. Okey, kalau kita tengok 0, 4, 5, 1, 2, 3, kalau kita ni kan sama, kalau kita buat ERO, kita boleh tukar row sahaja, betul tak? Tapi apa jadi walaupun macam ni, kalau matrik macam ni, kalau kita cari dia punya eigenvalue dia bukan, kalau kita dah tukar row, patutnya kita dapatlah 146 kan, tapi tak, kita tak dapat point dah dengan ini yang lain ni. Turun bawah sikit, kita tak dapat pun eigenvalue 146 tu yang macam kita boleh tukar baris. Itu memberi maksud yang kalau dia triangular matrix A tu yang asal, okay, baru kita boleh katakan dia adalah dekat sini lah dia punya eigenvalue. Tapi kalau dia macam ni, dia asalnya macam ni, kita nak tukar-tukar baris ni untuk jadi triangular ni, so dia tak boleh. Okay, sebab apa? Satu, dia berkait dengan determinant, lepas tu nanti dia bertukar pula dengan dia punya, dah berkait dengan determinant, lepas tu ada pula lambda, tu kan dah jadi lain, eigenvalue dia pun berbeza, tak sama dengan 146 ni tadi. So kena ikut maksudnya triangular matrix yang asal, tak boleh yang kita tukar-tukar baris ke, kita buat apa ke
Okey, jadi kita lihat example lah. Consider matrices in example 7.2.1. Saya nak buat satu je lah. 7.21 ni, determine all eigenvalues and corresponding eigenvectors for the matrix. Okay. Yang ni satu gambar bawah lah. Ini mana tadi? Matrix yang pertama. Ini. Tadi saya dah buat yang A ni tadi. Awak boleh teruskan nanti sebab yang A ni tadi kita dah dapat eigenvalue dia apa. Ataupun saya nak tunjuk yang A juga lah. Saya tunjuk dari awal ya, dia punya ni ya, macam mana kita nak cari eigenvalue dia. First, sama macam tadilah, kita cari dia punya P dia tadi, polinomial tu, iaitu A tolak lambda I lah. Ok, so ni saya dapat apa tadi? Kita dapat 3 tolak lambda kan, 0, 8 tolak lambda, 8 ya tadi ya, dekat atas tadi saya dah buat 8 negatif 1 tolak lambda lah sini. So kita, bila kita nak cari A tolak lambda I, so ini kita determinan kan. So ini yang kita dapat, ni saya dah buat kat atas ya, darab dengan negatif 1 tolak lambda tolak 0 kan. Kan tadi saya kembangkan dia, betul tak? So dia, ini kita punya P ni tadi. Jadi kalau saya tak kembangkan dia tadi, ini saya akan dapat 3 tolak lambda negatif 1 tolak lambda lah, sebab dia tolak 0 saja, dia tak ada masalah. So let's say kita nak cari dia punya lambda ni, kita akan buat ini sama dengan 0. Okay, so dia punya ini adalah characteristic equation. Ni characteristic polynomial lah. Ini saya tak buat one by one lah, characteristic polynomial, characteristic equation tu apa. Okay, lepas tu kita solve deh. Solve yang ni. Therefore kita akan dapat lambda sama dengan 3. Satu lagi, lambda sama dengan negatif 1. Betul tak? Ada 2 kita dapat kat sini. Saya tulis dalam bentuk dalam ni lah, ikut dia punya kecil besar So ini saya dapat lambda sama dengan negatif 1, lambda sama dengan 3 ok, bila saya dah dapat yang macam ni, macam mana saya nak cari eigenvector? So kita akan consider A tolak lambda I, V sama dengan 0. Ini dah settle ya, characteristic polynomial equation solve. Consider A tolak lambda I, V sama dengan 0 okay. Kalau nak apa ni, nak tulis dulu dia punya matrix ni, tak ada masalah. So ini A tolak lambda I ni, maksudnya kita ada A kita apa, 3 tolak lambda tadi kan, 0, 8 negatif 1 tolak lambda, betul tak? Darab dengan V sama dengan 0. Ini consider. So when ambil satulah, lambda equal to negatif 1, therefore kita ada substitute lambda equal to negatif 1 dalam A tolak lambda I dekat sini lah. Ok, substitute. So lambda equal to negatif 1, kita dapat 4 lah. 4, 0, lambda 0. Ok, V sama dengan 0, betul tak? Okay, jadi kita dapat 4 0 lambda 0 dalam
apa ni, nak solve ni, ini kita kena turunkan kepada REF lah, betul tak? So ini mesti sama dengan kosong. Jadi bila ni sama dengan kosong, kita kena buatlah dia punya ni. So ni kita dapat 4, 0, 8, 0, 0, 0 lah. Kena turunkan, kena ni lah, kena tukar kepada REF ni mesti sama dengan kosong. So ini kita dapat macam biasalah kita buat RO. So negatif 2 R1 plus R2, kita akan dapat new R2 lah. Okay. So jadi ini kita dapat apa ni? So kita dapat 4 0 0. Ini kita dapat 0 lah kan, 0 0 0. Okay, dapat yang ni. Jadi lepas tu bagaimana kita nak solve yang ni, solution dia? Okay, perhatikan kita ada 4x1 plus 0x2 equal to 0. Okay, jangan tertipu dengan kosong yang dekat sini. Kita still kena solve dekat sini ya. So let x2 equal to t. So kita akan dapat x1 equal to sebab x2 equal to t, so kita akan dapat x1 equal to sebab x2 ni t, x1 equal to 0. ok, masukkan, gantikan dekat sini lah. Therefore kita dapat v kita, ok ni, so v kita sama dengan x1 dengan x2 lah, iaitu 0 t, ataupun kita biasa kita akan tulis sebagai t darab 0 1. ok, ini kalau lambda sama dengan 1 lah. So untuk lambda sama dengan 1, so for lambda equal to negative 1, therefore dia punya correspond eigenvector is dia salah satu daripada yang ni lah. V dia adalah sama dengan 0 1. ok, atau sebab dia kan banyak solution kan. ok, bila banyak solution, so kalau tengoklah buku-buku, dia boleh juga jadi V sama dengan, ikut T lah, kalau T sama dengan 2 dapatlah 0 2, atau boleh juga jadi V sama dengan, kalau T 0.5 dapatlah 0 1/2, ikut T dia berapa. ok, macam ni kita ambil saja, consider saja T1, so kita dapatlah dia punya corresponding eigenvector yang ni. ok, ini kalau case macam ni, nampak macam susah kat sini kan, sebab apa? Ni kosong, kita tak boleh consider semua sama dengan kosong saja ya. Sebab dia ada dia punya ni lah, dia punya solution dia dekat situ. ok, kita pergi kepada lambda yang kedua. Ni lambda sama dengan negative 1. Kita ada satu lagi, iaitu lambda sama dengan 3. when lambda sama dengan 3. ok, lambda sama dengan 3, so kita gantikan dalam ni. Tiga tolak lambda kosong, so kalau lambda 3 sini adalah kosong 0 0 8, ini kita dapat tolak 4 0 0 8 negatif 4. ok, kalau nak tulis
yang macam V ni tadi pun boleh tulis lah V sama dengan kosong ni, tapi saya terus tulis dalam bentuk matrik macam ni. Kita nak solve sama dengan kosong-kosong lah. ok, sebab homogeneous dia, sebab kita nak dapatkan V dia. ok, dalam kes macam ni tak ya, awak boleh buat RO, boleh buat formula, ataupun awak boleh juga tukar sahaja dia punya row dia. ok, yang ni kalau perhatikan yang ni saya tak jadikan dia satu pun dekat sini. ok, tak kisahlah tu, tak nak jadikan dia satu pun tak apa. So nak jadikan dia satu pun boleh. Contoh dekat sini jadikan satu untuk yang ni lah. So ini let's say saya buat kita tukar dulu dia punya baris. So ataupun kita bahagikan dululah 1/8 R2, kita akan dapat new R2 lah. Kemudian kita tukar yang ni R2 buat sekaligus kan, jangan confuse ya. Tukar dengan R1, tukar dengan R2 Maksud separekan dulu, kemudian baru saya tukar lah. So R1 tukar dengan R2 lah. ok, so kita akan dapat new dapat ni ya. ok, kemudian ini kan dia dah bahagi. So sini saya dapat 1, ini saya dapat negatif 4/2 lah. ok, kosong. Ini kalau nak dapatkan satu dekat sini lah, sebab kita nak jadikan bentuk REF. So ini kita dah tukar dia punya baris, kosong kosong kosong. ok, dapatlah yang ni. So bila dapat yang ni, so ni dah jadi REF. So ni kita tahu kita boleh cari dia punya solution macam dekat sini lah. So cari solution dia. So ni kita ada X1 tolak 4/2, X2 equal to 0. Let X2 equal to T, dan kita akan dapat X1 equal to 4/2 ni 2. So sorry, 2 pula, 1/2. 2 lah, 2 8 4/8 4/8 adalah 1/2. 4/8 adalah 1/2, sorry. So ini adalah 1/2, ini adalah 4/2 pula. Ini adalah 1/2. ok, therefore kita akan dapat dekat sini apa yang saya tulis tadi. V kita adalah, tengoklah, sebab saya nak pakai katalah V kita adalah X1 dengan X2 So V sama dengan, kalau nak tepat kena tulis V dekat sini lah. So V sama dengan, saya tukar V lah, boleh tak? Ini saya tukar V sebabnya kita sekarang pakai V kan. Boleh je kalau kita define V itu sebagai X1 X2. So ini, tapi nak bagi sama. ok, tukar. So ini for V1 plus 0 V2. So V2 sama dengan T. So kita dapat V1 equal to 0. So dapat V yang ni lah. So yang ni pula, ini V1 minus 1/2 V2. So ini kita dapat V2 equal to T. So dapat V1 sama ni. So V kita dapat 2 je lah. V1 lah 1/2 T dengan T. So ini sama dengan, saya keluarkan T. So kita dapat 1/2 T. T 1/2 ok, therefore ni untuk lambda sama dengan negatif 1 tadi. For lambda equal to 3, corresponds eigenvector is ambil salah satu lah. Kalau T1 1/2 ok, dan banyak lagi lah, sama kali ikut bergantung pada nilai T kita. ok, macam tu. Yang B tu saya bagi answer. ok, yang B, untuk B sama dengan ni, tengok dekat answer dekat sini mana tadi.
dia punya jawapan dekat sini. Okay, yang B ni karakteristik polinomial dia. Ini awak akan dapat dia punya lambda dia. Lambda dia ni ya. Lambda sama dengan 4 dengan 11 lah. 4 dengan 11, 2 tu. So awak cari dia punya correspond eigenvector. Bila lambda sama dengan 4, awak kena check awak akan dapat ni adalah negatif 3, 1 lah. Lambda sama dengan 11, awak akan dapat Okey, ini kalau untuk yang matrix B ni tadi. Kalau untuk yang matrix C ni, ini saya tak kira lah dia punya ni. Saya bagi dalam MATCAD ni. So C ni tadi apa dia punya ni? 0101 ni. Ni. Ini dia punya eigenvalue. So boleh tengok lah eigenvalue dia ada 3. So dia panjang sikit lah, 4 set 3 plus 2 tolak set 3 lah. Ni ada pelajar yang sebelum semester ni dia buat. Saya cadangkan dia buat dia dalam bentuk perpuluhan. Okay, senang. Ini memang susah nak dapat correspond eigenvector lah, sebab dia punya nilai ni tak cantik. Okay, maksud tak cantik tu dia ada set ni, susah sikit lah kalau kita nak kira IRO tu kan. Okay, tapi cara dia sama sahaja. Okay, that's why kalau perasan, kalau tengok dalam exam, kita just tanya sampai setakat tu baik tu lah. Sebab apa? Kesukaran nak kira yang ni. Tapi tak mustahil lah, benda yang tak mustahil lah. Okay, itu adalah eigenvalue dan juga macam mana kita nak cari eigenvalue dan eigenvector. So kita lihat soalan yang seterusnya. Determine the eigenvalues of A kalau kita ada negatif 2, 1, 5, 2. Okay, ni pun sama juga. Kita cari macam tadi juga. Tadi kan kita dah ada karakteristik polinomial dengan karakteristik equation. So sama je lah kita buat. Okay, kita lihat apa yang terjadi yang dekat sini lah. Okay, ni kalau kita buat dapat apa yang ni? Yang ni kalau kita buat A tolak lambda I lah. So ni saya dapat A tolak lambda I. So ini sama dengan saya tolak A tolak lambda. Negatif 2 tolak 1. Saya tunjuk one by one lah, sebab kita buat lagi 2 tolak lambda I. So lambda I 1, 0, 0, 1 lah. So ini sama dengan negatif 2 tolak lambda. Okay, so ini adalah negatif 1. So ini adalah 5 tolak lambda 5. So ini adalah 2 tolak lambda. Okay, ini kita nak dapatkan dia punya karakteristik polinomial, kita mesti cari dia punya determinan. Okay, so dapat apa? Tempat dekat sini kita dapat negatif 2 tolak lambda. So ini kita dapat 2 tolak lambda lah. Okay, so tolak tambah 5 So ini adalah karakteristik polinomial lah. Sampai peringkat sini kita buat ini adalah karakteristik polinomial lah. Okay, kemudian yang ni kita nak cari dia punya kemudian ni kan susah tambah 5 ni, awak kembangkan dia. So ini kita dapat negatif 4 tolak tambah 2 lambda negatif 4 tambah 2 lambda tolak 2 lambda kita tambah lambda squared tambah 5. Okey,
dapatlah karakteristik polinomial dia. Ni sama dengan ni. So let's say saya buat lambda square, ni tolak kosong lah kan. Lambda square tolak 4 tambah 5 tolak 4 1 lah. So tambah 1 sama dengan 0. So sampai dekat sini, ni karakteristik polinomial ni 2 ni lah. Okay, ini adalah karakteristik equation. Okay, tadi saya tak label macam tu lah, sebab tadi kan kita dah buat awal-awal mana karakteristik polinomial, mana karakteristik equation. Okay, sampai dekat sini, okay, kalau kita buat, kita akan dapat lambda squared sama dengan negatif 1. Dah macam mana pula lambda squared sama dengan 1? So lambda ni kita akan dapat dia adalah plus minus set negatif 1. So kat sebagaimana yang kita tahu, plus minus set negatif 1 ni adalah sama dengan complex number. So ini adalah plus minus I. Maka lambda kita ada 2 lah. Lambda adalah plus minus I. Satu lagi lambda adalah negatif I. Lambda adalah I. Ada 2. Lambda adalah I. So dapat dia punya eigenvalue. Jadi yang saya nak bagi tahu dekat awak, bahawasanya dalam kita mencari dalam kita mencari eigenvalue ni tak semestinya kita akan dapat real number. Boleh juga dalam kes ni, macam kes ni kita dapat eigenvalue kita adalah complex number. Kita double check dengan MATCAD MATCAD. Okay, saya tulis. So A kita adalah pematrik asal tadi, negatif 2, negatif 1, 5, 2. Negatif 2, negatif 1, 5, 2. So kita dapat eigenvalue kat sini. Nampak tu, kita dapat eigenvalue dia adalah negatif I dengan I. Okay, so boleh jadi kompleks jugalah. Okay, dan soalan yang terakhir, determine the eigenvalues of ni. Okay, perhatikan dekat sini, apa dia eigenvalue ni tadi? Ini adalah apa? Triangular. Ini juga adalah triangular. Okay, ni kosong dekat sini. Ini kosong dekat sini. Okay, ni kan triangular, so bawah dia ada nilai. Jadi bila dia triangular, kita ambil lah kesempatan teorem untuk triangular, maka lambda kita adalah sama dengan kosong. Lambda kita adalah sama dengan 1. So yang ni lambda kita adalah sama dengan 3/2. Lambda kita adalah sama dengan 2. Lambda kita adalah negatif 1/2. So awak boleh try dapatkan dia punya ni. Saya tunjuk guna MATCAD sahaja. Yang ni lah yang saya dah cari. Ok, ni 3/2 ni. Nampak dia punya lambda kita adalah 2, 3/2, negatif 1/2. Semua yang dekat sini lah. Sama juga kalau kita ada apa tadi, ni 50 ni. So lambda kita adalah lambda kita adalah 1 dengan 0. ok, macam tu. ok, eigenvalues and invertibility. So dia ada teorem yang berkait dengan inverse matrix tu tadi. Okay, the following theorem establish the relationship between the eigenvalues and the invertibility of matrix. So a square matrix A is invertible if and only if lambda tak sama dengan kosong, iaitu lambda sama dengan kosong bukan eigenvalue of A. Barulah kita boleh katakan A adalah invertible. Okay, dekat mana kita jumpa lambda kosong tadi? Lambda kosong tadi ada dekat sini. So eigenvalue yang ni saya tunjuk guna MATCAD sahajalah ya. Mana tadi ni kan? Betul tak? Kita dapat eigenvalue kita 1 dengan 0 ni lah. Yang ni saya bawa ke lain sikit. Bawa jauh sikit. Tak kat sini. Okey, betul tak? Kalau dia kata kalau kita ada lambda kosong, kita tak dapat cari A inverse. So kita try cari dia punya A inverse lah. A inverse so sama dengan
undefined. So maksudnya tak ada A inverse kalau kita punya lambda tu salah satu dia adalah sama dengan kosong. Okey, macam tu. Okey, so saya nak stop dekat sini untuk eigenvalue. Ini determine tadilah example tadi saya dah tunjuk yang tadi, awak boleh tentukan sendirilah tiba-tiba ataupun tidak So saya akan sambung untuk next video, iaitu bagi diagonalization of matrices. Jadi setakat sini untuk eigenvalue. So terima kasih.